Kuala Lumpur, Pengerusi Barisan Nasional BN, Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi, Gambar, tiba di Istana Negara pagi ini untuk menghadap Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah. Kenderaan berwarna putih dinaiki Ahmad Zahid memasuki Istana Negara melalui pintu 2 pada kira-kira pukul 10.45 pagi, sejurus selepas kenderaan timbalan Pengerusi BN Datuk Seri Muhammad Hassan tiba pada pukul 10.40 pagi. Turut kelihatan masuk melalui pintu sama ke Istana Negara ialah kenderaan membawa Setiausaha Agung BN Datuk Seri Dr. Zamri Abdul Kadir. Semalam, Al-Sultan Abdullah menitahkan semua 30 Ahli Parlimen BN menghadap Seri Paduka di Istana Negara secara individu pada pukul 10.30 pagi ini. Datuk Pengelola Bijaya Diraja Istana Negara Datuk Seri Ahmad Fadil Shamsuddin berkata ia lanjutan daripada sesi menghadap baginda oleh Pengerusi Pakatan Harapan PH Datuk Seri Anwar Ibrahim dan Pengerusi Perikatan Nasional PN Tan Sri Muhyiddin Yassin di Istana Negara petang semalam. Terdahulu Ketua Setiausaha Negara Tan Sri Muhammad Zuki Ali serta Yang di-Pertua Dewan Negara Tan Sri Dr. Rais Yatim dilihat masuk ke Istana Negara melalui pintu sama.